Hai, Assalamualaikum gang. Jumpa lagi untuk video kali ini. So, video ini saya nak tunaikan janji saya dekat komen yang saya nak share untuk create white underbase dekat baju warna hitam. So, video ini berkait rapat dengan video sebelum ini. Korang boleh tengok dekat ni, iCard sebelah atas ni, sebelah kiri atas ni. Ataupun saya sertakan link dekat description. Okay. So video sebelum ni saya share untuk print baju warna putih. So basic color iaitu korang kena print first adalah yellow, magenta, cyan dan black. Okay. Untuk print baju warna hitam korang perlukan white underbase. So biasanya white underbase ni biasanya orang buat solid. Dia punya white underbase tu solid lah dekat korang punya design. Cara saya ni yang saya belajar iaitu teknik white underbase half tone. Ok, so kita akan jumpa lagi selepas intro ini. Layang gang. Ok gang, firstly korang kena setkan korang punya ni canvas size adalah korang punya film, size film. Ok, cara setkan ni canvas size. Yang ni saya buat size film adalah A3+. Ok, size A3+ adalah 13 inci dia punya lebar dan 19 inci dia punya tinggi. Ok, ataupun korang boleh ikut dekat video sebelum ini yang saya dah share, yang saya dah kongsikan. Korang boleh ikut yang tu. Ok, selepas tu korang kena setkan korang punya design ni adalah foregroundnya adalah hitam, iaitu ikut warna baju. Untuk baju warna hitam, ok, dia punya foreground warna hitam. Selepas tu korang kena tengok color mode. Ok, untuk underbase white base korang kena setkan dia punya ni, dia punya mode adalah RGB color. Ok, untuk baju warna putih korang setkan sebagai CMYK color. Ok, untuk RGB. Untuk white base korang kena select channel ni, dia punya mode adalah RGB untuk kita create underbase. Ok, yang ni dah betul RGB color. Ok, so kita teruskan untuk inspiration ataupun kita ambil dia punya underbase dekat design ni. Ok, korang pergi ke channel. Ok, korang nyalakan ke semua ni, ke semua channel RGB, ataupun korang boleh klik dekat ni channel RGB. Lepas tu korang pergi kepada load channel as selection. Ok, korang klik. Lepas tu korang pergi ke ni save selection as channel. Ok, lepas tu korang klik dekat alpha 1, channel alpha 1. Lepas tu korang pergi ke select, pergi ke deselect. Ok, lepas tu korang pergi ke keyboard korang, korang tekan Ctrl dan I serentak. Ok, ini adalah korang punya ni, korang punya underbase white base. So cara nak copy ni, cara nak copy korang boleh tengok dekat video sebelum ni yang saya dah kongsikan cara inspiration CMYK atas baju warna putih. So video itu saya tak share
macam mana untuk create white base. Ok, yang ni korang boleh gabung lah video ni dan video sebelum ni. Yang ni untuk korang create underbase white base dekat baju warna hitam. So korang boleh print ni, korang boleh print white base ni dekat baju warna hitam, dan lepas tu korang terus print yang korang expression CMYK yang biasalah, yang biasa korang buat. So white base ni biasanya orang buat dua cara. Yang satu lagi cara adalah design ni, design ke semua design ni dia pergi ke solid color. So korang kena print semualah, semua CMYK process. Bermula white base, yellow, magenta, cyan dan black. So korang kena print semua. Ok, korang boleh ni lah, copy lah yang ni, dan lepas tu korang pergi ke bitmap to create halftone. Ok, so cara nak create halftone korang boleh pergi ke video sebelum ni juga, saya dah share semua. Ok, so saya rasa itu sahaja untuk video kali ini. So kita akan jumpa lagi untuk video akan datang. Jangan lupa like, komen, share dan subscribe channel ni supaya channel ini lebih berkembang dan saya lebih bersemangat untuk kongsikan video-video tentang screen printing, DIY screen printing dan lain-lain projek lah, projek DIY. Ok, kita akan jumpa lagi untuk akan datang. Assalamualaikum. Bye bye gang.